Assalamualaikum dan kembali lagi anda bersama saya Fis Sahrudin di dalam sesi panel pertama bersama Mazda My, dan hari ini ada panel pertama untuk peranti Google Pixel 3a XL. Jadi Pixel 3a XL ini adalah sebuah peranti dengan skrin 6 inci berteknologi OLED dengan resolusi Full HD Plus. Dari segi spesifikasi, ianya dilengkapi dengan chip Snapdragon 670, memori sebesar 4GB RAM, storan hanya 64GB, dan bahagian belakang terdapat kamera sebesar 12MP f1.8. Pada bahagian hadapan pula, hanya terdapat satu kamera 8MP f2.0. Dari segi bateri pula sebesar 3700mAh dan dicas menggunakan port pengecasan USB-C dengan tahap pengecasan 18W dengan USB 3D. Jadi anda boleh lihat dengan sekilas pandang sahaja, Pixel 3a XL ini mempunyai persamaan yang sama dengan sebuah Pixel 3, iaitu ianya sebuah peranti dengan skrin yang tidak bertakuk berbahagian atas, hanya dilengkapi satu sahaja kamera pada bahagian belakang. Perbezaannya pastinya ialah terletak pada spesifikasi yang lebih rendah, dan juga anda boleh lihat pada bahagian hadapan tidak ada lagi sistem dual kamera yang digunakan pada Pixel 3 dan juga Pixel 3 XL sebelum ini. Sebab begitu, tidak ada dual kamera sekalipun, peranti ini masih lagi menyokong mode portrait yang menghasilkan latar belakang bokeh yang menjadi trademark pada rekaan gambar pada sebuah peranti Pixel. Pada bahagian kanan terdapat butang kuasa dan juga butang suara. Anda lihat pada butang kuasa terdapat perbezaan warna. Ini adalah peranti dengan warna putih dengan butang berwarna oren. Pada versi dipanggil purplish, butang bertukar menjadi hijau, dan pada versi warna hitam, butang masih lagi berwarna hitam. Pada bahagian kiri terdapat satu slot untuk SIM bersaiz nano, tidak ada sokongan dual SIM dan juga tidak ada sokongan untuk penambahan memori dalaman menggunakan kad micro SD pada peranti ini. Jadi anda boleh lihat antara muka, ini adalah antara muka untuk sistem operasi Android Pie. Jadi ia masih lagi menggunakan Android Pie, belum lagi ada Q. Tapi anda boleh lihat ianya sebenarnya adalah sebuah peranti yang masih lagi lancar walaupun hanya dilengkapi dengan 4GB RAM sahaja. Jadi satu lagi perbezaan ketara yang ada pada Pixel 3a XL ialah dari segi berminaan. Jadi peranti ini anda boleh lihat sebenarnya pada panel belakang diperbuat daripada bahan plastik, tidak ada lagi panel kaca, dan hasilnya ialah sebuah peranti yang amat ringan di dalam tangan dan walaupun ia agak besar masih lagi selesa digunakan. Perkara lagi yang saya rasa agak unik pada Google Pixel 3 XL ialah ia masih lagi mempunyai sistem squeezing. Jadi jika anda menekan badan, anda boleh melancarkan sistem Google Assistant secara automatik. Pada bahagian atas terdapat satu lagi pembesar gagang telinga, dan bahagian bawah terdapat pembesar suara. Dan ia satu lagi perkara yang unik pada 3a dan juga 3 XL ialah akhirnya Bicu Audio 3.5mm dikembalikan semula oleh pihak Google. Jadi sekian saja dari saya, Fis Sahrudin di Google I.O. 2019. Ini adalah pandangan pertama untuk Google Pixel 3 XL. Jika anda sukakan video ini, sila like. Dan jika anda mahu lagi video daripada kami di Amaz.my, sila langgani channel kami di YouTube. Jumpa lagi di waktu dan hari yang lain.